Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam pendigitalan. Anda sedang mendengarkan podcast Suara Inklusif Digital SMK Pendidikan Kastapa, Tapak, Sekolah Murid Berkeperluan Pendidikan Khas Bermasalah Penglihatan. Saya Cikgu Syahidah dan saya Cikgu Atika. Okey, Cikgu Atika. Apakah episod podcast kita pada kali ini? Okey, dalam episod kita kali ini, kita akan membincangkan satu topik hangat yang berkaitan dengan hala tujuh pendigitalan sekolah MBPK dan aspirasi transformasi sekolah bagi tahun 2025. Bersama dengan kami, iaitu Pengetua SMK Pendidikan Khas Tapak, Puan Raptah binti Abdul Rahim yang akan bersama-sama mengupas topik hangat pada hari ini. Okey, baiklah Puan. Untuk soalan yang pertama, okay, uh, apakah um, maksud pendigitalan dalam konteks murid berkepulangan pendidikan khas MBPK? Masalah pelihatan ni. Okay, uh, terima kasih uh, soalan tadi. Uh, pendigitalan ni uh, bukan sekadar menggunakan komputer atau tablet saja, tetapi bagi Uh, murid berpikir ketidakupayaan kelihatan ni dia ialah satu teknologi yang boleh membantu untuk disesuaikan uh, untuk mengurangkan halangan mereka untuk belajar dan hidup berdikari dan antara contohnya ialah uh, merangkumi pembacaan skrin uh, seperti JAWS and VDA peranti braille elektronik seperti uh, braille note dan e-braille lah yang sekarang yang terkini hmm. sekarang ni. Ha. Jadi bagi pendapat puan bagaimana pendigitalan ini dapat menyokong aspirasi TS25? Okey, untuk TS25, uh, misi uh, misinya ialah mengembangkan potensi murid hmm. secara menyeluruh iaitu daripada segi sasiah, akademik dan kurikulum. Jadi penjajaran pula uh, menyokong uh, 100% matlamat kita ni dan sasihah pula kalau uh, didefinasikan di, di, di murid dilatih berdikari, mengguna digital, teknologi dan bijak menguruskan diri. Dan akademik pula Uh, semua bahan PDP uh, yang disediakan akan berbentuk akses digital dan memastikan tiada murid yang ketinggalan dalam aspek penciptaan ini walaupun uh, kebanyakannya uh, teknologi ada sekarang tidak mesra kepada murid uh, ketidakupayaan kelihatan. Dan untuk yang akses co-curriculum, uh, kita terpaksa sesuaikan aktiviti co-curriculum seperti aktiviti rakaman uh, sajak tu audio jadi murid kita tak nampak jadi video uh, kita akan gunakan dia sebagai audio saja dan kuis tu kita akan buat online dan video pendek kita guna naratif suara jadi dengan itu akan memudahkan murid kita lah kalau kurikulum untuk keboleh pasaran pula uh, mereka ni akan dilatih dengan kemahiran ICT dan juga brave digital dan seterusnya dengan uh, bahasa Inggeris. Supaya mereka dapat melanjutkan pelajaran atau memasuki alam kerja sebab kita tahu kalau nak masuk kita kena lulus muik tu kan. Jadi uh, itulah kita latih murid kita supaya mereka lebih bersedia. Okey Puan, uh, bolehkah Puan berkongsi tentang langkah progresif yang telah dilaksanakan oleh pihak sekolah? kita di sekolah ada membuat penyediaan peranti mesra akses iaitu komputer dengan JOS dan NVDA di mana JOS ni memang sinonim lah dengan murid kita tidak upaya kelihatan dan tablet pula dengan fungsi voice over. Maknanya murid kita tak nampak tapi murid kita boleh dengar melalui voice tadi. Dan CCTV pembesar untuk murid yang low vision, murid kita ada yang B1 dan B2. So yang uh, yang gabun tu kita akan gunakan uh, CCTV pembesar. Dan imposer, braille dan braille display ni uh, biasanya kita gunakan bila penulisan gambar raja untuk murid-murid uh, ketidakupayaan ni uh, perlihatan akan baca baca gambar dan sebagainya sebab mereka tak nampak. Dan untuk uh, latihan guru pula kita ada kelas-kelas uh, teknologi dan digital untuk guru-guru baru uh, yang baru masuk ke sekolah dan apabila mereka datang dengan tidak ada kemahiran uh, braille dan sebagainya. Jadi pihak sekolah uh, adakan satu kelas untuk cikgu-cikgu baru belajar uh, kelas braille namanya. Jadi cikgu akan belajar bagaimana nak menguruskan teknologi digital ini dengan uh, apa yang dia nak ajar eh dan seterusnya Bagaimana nak me membuat sesuatu soalan tu menggunakan uh, audio uh, yang ada platform seperti uh, Google worksheet dan sebagainya. Ah uh, seterusnya dalam uh, ICT berasaskan kamera hidup pula, kita juga gunakan uh, komputer. iaitu mereka ada kelas untuk menaip email dan penyediaan dokumen dan guru-guru komputer kami akan menyesuaikan Latihan-latihan uh, kepada murid itu Dengan uh, Bahan yang boleh uh, Mesra dengan murid Iaitu banyak menggunakan audio Dan voiceover tadi okay, Baiklah Puan, selepas dah dengar penerangan uh, Daripada pihak Puan Tentang uh, Penglibatan guru dan murid Dalam menjayakan aspirasi hmm. digital ni, Boleh tak Puan kongsikan dengan kami Apakah peranan PIBG dan PIBKS Dalam menyahut seruan menjayakan aspirasi digital ini? Okey, uh, peranan PIBG pula uh, dalam uh, sekolah ni, uh, mereka banyak membantu pihak sekolah lah eh, sebab sokongan uh, sokongan mereka bukan saja sokongan moral kepada anak-anak dan juga kewangan uh, dan sebagainya. Tetapi mereka ialah sumber dokongan dan dorongan pihak sekolah. Sebab setiap kali apa yang uh, pihak sekolah buat, maka PIBG lah uh, yang akan uh, memantapkan lagi perjalanan pengurusan sekolah ya yeah, sebagai contoh a uh, PIBG juga yang membantu kita mendapatkan sumbangan-sumbangan daripada pihak luar seperti uh, daripada uh, jalinan jaringan yang kita dapat daripada universiti dan sebagainya dan a uh, sumber kewangan seperti daripada Kenzo terlepas a uh, dan juga PH Persatuan MAB Persatuan Orang Buta kita dapat sumbangan braille dan banyak-banyak uh, lagi sumbangan lain seperti uh, servis uh, membaiki uh, braille, uh, mem- imposer dan sebagainya kita dapat daripada sumbangan dari luar. Dan setakat ini uh, PIBG sekolah kita yang aktif, uh, yang paling aktiflah membantu kita untuk uh, pengurusan. Uh, pembelajaran murid di sekolah Dan untuk menjawab Berkenaan dengan uh, pihak swasta Tadi, pihak swasta Biasanya mereka akan datang Dan buat tinjauan dahulu uh, Apa dia bantuan Yang uh, mereka akan dapat berikan kepada Pihak sekolah, contohnya Kalau uh, kita dah dapat Brailler yang uh, MAB bagi Dan juga PABG, maka yang Kali ini, mungkin dia akan bantu Daripada segi Uh, go curriculum. Macam kita dapat treadmill hari tu, treadmill, uh, kita dapat bahan-bahan alat-alat sukan daripada bank dan sebagainya. Dan uh, untuk pengetahuan semua, uh, ibu bapa juga kita ada berikan juga uh, kelas brain lah eh, untuk untuk belajar sebab kadang-kadang hmm, dia belajar di luar dan bila nak mantapkan lagi dia akan datang sekolah lah untuk buat pemantapan eh uh, bacaan brain mereka di uh, untuk murid-murid. Wah, sangat memberi inspirasi ya puan. Sebagai penutup, apakah harapan puan terhadap masa depan digitalisasi sekolah MBPK? Hmm. Saya percaya uh, transformasi pendidikan uh, ini uh, bukan sekadar transformasi atas nama saja. Dan saya sangat berharap um, dia ialah transformasi kepada Minda dan juga potensi murid saya. Dan uh, harapan saya bagi setiap murid MBPK ketidakupayaan uh, penglihatan ini mereka akan dapat berdiri sama tinggi dan uh, duduk sama rendah uh, dengan semua murid arus perdana. Uh, ini disebabkan um, dalam aspek akademik murid kita boleh setanding keputusannya setanding dengan murid-murid di arus perdana dan uh, dan kita telah latih murid kita dengan celik ICT dengan kita buat dia mesra a uh, digital dan uh, dalam pada masa tu kita juga membantu mereka menguasai bahasa Inggeris untuk mereka terus menyambungkan pengajian dan juga ke uh, aliran kerja. Uh, dan saya juga berharap teknologi bantu uh, menjadikan a uh, ketidak nampakkan atau uh, ketidakupayaan mereka itu sebagai penghalang mereka untuk terus maju dan saya harap ini sebagai pendorong untuk mereka mendapat kejayaan yang lebih cemerlang. Terima kasih Puan Raptah atas perkongsian itu tadi. Inilah bukti bahawa MPPK bukannya tertinggal tetapi sedang mengorak langkah dengan cara tersendiri dalam era digital. Nantikan episod seterusnya dalam Suara Inklusif Digital. Saya Cikgu Syahida dan saya Cikgu Atika mengundur, mengundur diri. Ingat, tiada siapa yang tertinggal dalam dunia pendidikan jika teknologi digunakan untuk semua. Terima kasih dan jumpa lagi.